Pada 27 September yang lalu, EA Sports telah melancarkan edisi terbaru FIFA 20 dan bagi edisi kali ini terdapat beberapa pemain dari Asia Tenggara turut disenaraikan. Dan ini ialah senarai 5 pemain Asia Tenggara yang memiliki rating tertinggi di dalam permainan video tersebut. John Patrick Strauss, pemain kacukan Jerman Filipina yang kini beraksi di Bundesliga bersama kelab SG Bitaus, mendapat rating sebanyak 63. Rating tersebut ialah rating yang sama diperolehinya bagi edisi FIFA 19 yang lepas. Rating yang diberikan oleh EA Sport kepada pemain berusia 29 tahun dari Thailand Tiraton Bunmattan ini ialah sebanyak 64. Namun rating yang diberikan kepada pertahanan kiri kelab Jepun Yokohama F Marinos ini berkurangan satu mata berbanding edisi lepas. Pemain Thailand Titipan Puan Chan yang beraksi bersama kelab Jepun Oita Trinita mendapat rating sebanyak 65 dan ini merupakan kali pertama beliau disenaraikan di dalam permainan FIFA EA Sports. Chanatik Songkrasin, pemain Thailand yang juga beraksi di Jepun. Pada edisi lepas, beliau mendapat rating sebanyak 66. Namun, pada edisi kali ini berlaku peningkatan di mana rating terbarunya ialah 71. Peningkatan ini adalah disebabkan oleh aksi yang menakjubkan dipamerkan olehnya di Liga Jepun sehingga turut disenaraikan dalam Team of the Season bagi musim 2018 di Liga Jepun. Pemain dari Asia Tenggara yang memiliki rating tertinggi di dalam FIFA 20 ialah dari Filipina iaitu Neil Etrich. Rating yang diperolehi penjaga gol Cardiff City ini ialah sebanyak 75 berbanding edisi lepas sebanyak 72. Aksi cemerlangnya di Cardiff City telah membuatkan beliau tersenarai di antara salah seorang penjaga gol terbaik di Liga Perdana Inggeris.